Assalamualaikum. Hari ni Cabi nak tunjukkan resepi biskut raya, iaitu biskut Mazola klasik yang memang terkenal, dan ini adalah bahan-bahan yang telah Cabi siapkan. Jadi kita akan mengikut sukatan cawan je. Okey, stay tune guys. 2 cawan setengah tepung gandum, 2 cawan kacang tanah yang kita akan sangai selepas ini sehingga garing, 1 cawan gula pasir, nak guna gula Kesto pun tak apa, 1 cawan minyak Mazola, kalau tak ada nak guna minyak biasa pun boleh, dan juga 1 biji telur untuk kita buat hiasan di atas biskut raya kita nanti. Okey, sekarang kita akan sangai kacang tanah kita ni. Kita sangai dalam keadaan tak perlu bubuh minyak ya, kita sangai biasa je dalam api yang perlahan. Okey, sekarang kacang tanah kita dah mula garing, jadi kita boleh padamkan api dan asingkan dia. Masukkan dalam satu bekas dan kita akan sejukkan seketika kacang tanah kita dan kita ramas untuk buang kulitnya. Okey, ini adalah hasil yang kita dah ramas dan kulit dah dibuangkan. Jadi kita akan blend. First, Cabi blend gula dulu. Kita akan blend sehingga hancur. Cabi suka guna gula pasir daripada gula Kesto ya. Kalau kawan-kawan nak guna gula Kesto terus pun tak apa. Okay, sekarang kita akan blend kacang tanah kita yang kita sangai tadi. Kita blend sehingga hancur. Okay, sediakan satu bekas dan kita akan masukkan tepung gandum, gula, kacang tanah, dan Cabi masukkan sedikit garam untuk ada perasa masin sikit pada biskut kacang kita nanti. Okey, sekarang kita akan gaul sehingga sebati. Apabila dah sebati, baru kita masukkan minyak sedikit demi sedikit. Minyak ni kita tak perlu masukkan semua ya, kita ikut pada keadaan dough kita nanti. Sebab tu kita perlu masukkan minyak sedikit demi sedikit. Okey, sekarang ni Cabi menggunakan tangan lah untuk kita menguli. Pastikan tangan kita telah dibasuh dan bersih. Kita akan uli sehingga dough nampak seperti ini. Tidak melekat di tangan. Okey. Okey, sekarang kita sediakan satu talam untuk kita nak bakar dan kita bulat-bulatkan biskut kita seperti ini. Dan kita hiaskan kacang tanah di atas dan tekan sedikit ke bawah. Macam tu. Okey, sekarang akhir sekali barulah kita sapukan telur kita tadi untuk hiasan yang terakhir. Akan nampak selepas biskut raya kita masak tu akan nampak lebih cantik lah. Okey, sekarang semua dah siap. Masa untuk kita bakar. Pastikan sebelum bakar kita rehatkan dulu selama 15 minit. So untuk bakar, kita setkan suhu dalam 150 darjah, api atas bawah, dan kita bakar selama 15 minit. Ikut kesesuaian oven masing-masing. Alhamdulillah, dah pun siap. Biskut raya Mazola klasik yang mudah dan sedap. Selamat mencuba ya kawan-kawan. Biskut yang amat mudah dan simple je, senang kalau kita nak buat. Sekiranya anda suka dengan video dan resipi ini, jangan lupa tekan button like, subscribe dan komen di bawah video ini ya. Dan jangan lupa tekan butang loceng agar anda tidak terlepas tentang update video terbaru dari Cabi Cooking. Sehingga berjumpa di next video. Assalamualaikum.